hadirin yang dirahmati oleh Allah sekalian, dilarang berkata-kata ketika khatib sedang membacakan khutbah kerana ia merupakan perbuatan yang ditegak sama sekali oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah. Alhamdulillah yakshiful bala wa yatawalla as-sabirin wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ta'amusidat takaful bainal muslimin. Asyhadu Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukrina wa imamina wa qudwatina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala al-badrul duja wa sirajan munira. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullah wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Ikhwani al-muslimin rahimakumullah, marilah kita bertakwa kepada Allah dengan melaksanakan segala suruhan Allah dan meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Di samping kita merasa takut terhadap azab Allah Subhanahu wa taala, oleh itu sucikanlah hati saudara untuk Allah Subhanahu wa taala dalam setiap tindakan dan perbuatan. Kita adalah saling membantu sama Islam dalam perkara kebaikan dan takwa, dan jangan sekali-kali kita membantu dalam perkara yang permusuhan. Pada hari Jumaat bahulukan hari ini, marilah kita memberi tumpuan kepada khutbah Jumaat kita yang bertajuk mendahului keperluan orang lain, suatu pengorbanan. Semasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat Muhajirin radhiyallahu anhu berhijrah dari Makkahul Mukarramah ke Madinatul Munawwarah, terjadi beberapa peristiwa mengharukan yang menggambarkan betapa mendalamnya sifat pengorbanan baginda dan para sahabat. Mereka lebih mengutamakan dan mendahulukan kepentingan sahabat-sahabat meskipun mereka sendiri sangat membutuhkan. Kisah bagaimana seorang sahabat Ansar yang sanggup menerima tamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedangkan beliau dan keluarga tidak mempunyai makanan yang mencukupi. Sahabat budiman ini mengarahkan istrinya agar menidurkan anak-anak mereka terlebih awal, supaya anak-anak mereka ini terlupa untuk makan malam. Peristiwa ini dimaklumkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan baginda sangat mengagumi. Peristiwa seperti ini dan beberapa kejadian pengorbanan para sahabat yang lain mendapat pujian Allah Subhanahu wa taala, seperti mana firman-Nya dalam surah Al-Hasy ayat yang ke-9. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna 'ala anfusihim walau kana bihim khasasah wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Yang bermaksud dan orang-orang Ansar yang mendiami negeri Madinatul Munawwarah sejak beriman sebelum mereka, mengasihi orang-orang yang berhijrah ke negeri mereka, dan tidak ada pula di dalam hati mereka perasaan berhajatkan apa yang telah diberi kepada orang-orang yang berhijrah lebih daripada diri mereka sendiri, sekalipun mereka dalam keadaan kekurangan dan sangat-sangat berhajat. Dan ingatlah, siapa yang menjaga sesama melihara dirinya daripada dipengaruhi tabiat fakir, maka mereka lah orang-orang yang berjaya. Tindakan sahabat sedemikian disifatkan oleh Ibnu Katsir sebagai mendahului keperluan orang lain, walaupun dalam keadaan diri mereka sendiri juga memerlukan. Ibnu Taimiyah menyatakan mendahulukan kepentingan orang lain dalam keadaan kritikal lebih mudah daripada bersedekah kerana simpati. Saudara sidang Jumaat yang dikasihi oleh Allah sekalian,
amalan mendahulukan kepentingan orang lain dalam keadaan diri memerlukan diistilahkan sebagai al-Islam, yaitu suatu ciri pengorbanan yang dituntut di dalam Islam. Menurut Ibnu Qayyim, kita akan terpuji lebih terselah dalam dua keadaan. Yang pertama, seorang itu mengerjakan sesuatu yang diperintah dan disukai oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan dia merasa suka dan sulit untuk melakukan. Yang kedua, seorang itu menjauhi larangan dan perkara yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun ia cenderung untuk melakukan. Saudara sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah sekalian, walaupun sifat mendahulukan kebajikan kepada orang lain itu dituntut di dalam Islam, tapi jangan sampai seorang itu meninggalkan kewajiban agama. Sebagai contoh, tidak mengabaikan salat atau tidak melakukan maksiat demi mengambil hati orang yang lain. Dalam arti kata yang lain, mendahulukan manfaat orang lain itu tidaklah tentu mengabaikan perintah Allah Subhanahu wa taala atau terhalang daripada melakukan amalan soleh yang lebih utama dan melambankan syariat. Sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ta'ata li basharin fi ma'siyatillah, innama ta'atu fil ma'ruf. Maksudnya, tiada ketaatan kepada manusia dalam perkara maksiat. Sungguhnya ketaatan itu hanyalah dalam perkara kebajikan. Saudara sidang Jumat yang dirahmati oleh Allah sekalian, menghadapi situasi dan masalah masyarakat hari ini sangat menulisatuni dengan sifat kita. Sebagai contoh, menjawab awam yang sentiasa berhadapan dan melayani berbagai kerana orang awam yang berurusan. Tiba-tiba di saat hampir pejabat ditutup, muncul seorang pelanggar yang memerlukan pertolongan. Di jalan raya pula, ketika saudara sedang memandu, kelihatan ada kendaraan, ada kenderaan disimpan sebelah kiri, terpaksa berhenti lama untuk membelokkan di hadapan saudara. Pada satu ketika yang lain, ada seorang yang musuh, tapi terpaksa beratur di belakang anda untuk mendapatkan pertimbangan. Kesemua itu memerlukan simpati dan sedikit pengorbanan daripada saudara. Justru dengan wajah yang ikhlas, layaklah orang awam itu dengan sabar, walaupun saudara terdesak untuk pulang segera. Perlahankan kenderaan serta berilah kepada pembantu-pembantu yang sedang resah menunggu, dan undurlah ke belakang sambil mempersilakan orang yang usul itu mendahului saudara. Demikian sebagai contoh mudah yang boleh dilakukan pada semua. Janganlah kita terlalu berkira dan mementingkan diri sendiri sehingga kita tidak merasa malu berbuat berebut-rebut untuk mencedok makanan dalam majlis jamuan tanpa memikirkan orang lain, sambil melonggokkan lauk dalam pinggang manusia, sedangkan masih ramai lagi tetamu yang sedang menunggu. Ingatlah, jika dalam isu-isu remeh seperti ini kita tidak terpanggil untuk berkorban dan bertolak ansur, bagaimana pula dengan perkara-perkara yang lebih besar dan mencabar kepentingan kita, seperti tugas berdakwah, berjaya, muamalah dan usaha mengukuhkan perpaduan. Saudara sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah sekalian, perlu diinsafi